Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini tazkirah dunia ahli sufi ini. Ini ada tazkirah dan urutannya adalah penghabisan dan akhir sebelum bulan puasa. Bulan puasa kita selalunya tiada apa-apa kuliah dan kita cuma ada takbir malam raya beramai-ramai. Jadi selepas itu Sufi Hub Biamas Indonesia akan mengelolakan kuliah ahli sufi, dunia ahli sufi. 3 penyampainya yang bahasa Melayu Pak Ruslan dari Malaysia, bahasa Indonesia Pak Dekah daripada Indonesia, dan juga bahasa Inggeris adalah saya. Jadi permulaan 1 Mei itu saya hari Minggu, Ahad, Inggeris. 8 Mei tu. 8 Mei saya. Itu hari Ahad. Hari Khamis lepas itu Pak Ruslan bahasa Melayu. Dan hari Sabtu Pak Deka bahasa Indonesia. Kalian boleh masuk 3 kuliah 8 hingga 10 jam Jakarta. Tak ada apa-apa bayaran. InsyaAllah boleh dapat lebih kefahaman tentang ini. Jadi ini hari saya akan secara umum tazkirah tentang dunia ahli sufi yang akan di kuliah yang akan datang lebih mendalam. Disampaikan setiap syarah yang disebutkan tadi. Jadi kalian mesti memfaham dalam masyarakat Islam kita ada mereka dalam syariah dan mereka yang dalam bagian sufi. Berbeza. Seperti hitam dengan putih ataupun air sungai dengan air laut. Beza. Kalau tidak selesa untuk menjadi ahli sufi, maka dinasihatkan jangan. Ahli sufi ini dia mesti makrifat dan dia kuat ibadah. Kalau tidak selesa, jangan. Jadi orang biasa ikut syariah, cukuplah. Ya? Pasal ada hadis pun seseorang yang dia salat 5 waktu, dia puasa bulan Ramadan, dia bayar zakat, dan dia menunaikan haji, dan ini rukun iman kelima tu, dia rukun Islam kelima dia buat. Dan Rasulullah kata, itulah ahli jannah. Sahabat pergi ikut, tengok dia kat rumah, itulah dia punya yang disuruh tu. Yang dia buat, tidak ada lebih. Jadi tidak semesti mau jadi ahli sufi untuk betul-betul kalau kita nak masuk syurga lah. Kalau hati kita baik, ikhlas, jujur, tidak menipu orang dan sebagainya, dan betul-betul taat pada Allah, insya-Allah boleh masuk syurga. So, orang masuk syurga bukan amalannya, tapi dengan keridaan. Tapi ada kita sudah dijadikan hati itu terpaut pada Allah. Mau cari Allah, mau dekat dengan Allah, nak tahu makna kehidupan, kenapa kita dijadikan, mau rasa itu.
keseronokan bersama Allah SWT. Yang hati kosong tu tak ada ini semua. Inilah orang yang mencari ini ilmu. Alhamdulillah, pasal kita beribu, saya ikut ini boleh menyatakan dengan jujur, inilah pintunya. Kalau orang mau jadi ahli sufi, mau pendekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita tidak malu-malu berkata kita ahli sufi. Jadi banyak juga kita punya pandangan lain. Semasa saya mengambil sarjana atau masters dalam syariah di Universiti Islam Antarabangsa, satu-satu tafsiran Al-Quran yang diterima ialah tafsiran ahli sufi. Tentunya tafsirannya berbeza dengan ahli syariah. Ahli syariah banyak ayat-ayat dalam Al-Quran tidak dapat dia terangkan, dia kata mutasyabihat. Mana ayat-ayat yang tidak boleh. Tapi kita, ahli sufi, mutasyabihat tu kita faham kebanyakan. Dan kita boleh terangkan. Jadi itu ada perbezaan. Dan kita sangat kuat beribadah. Kita tekan kepada ibadah bukan saja ibadah yang wajib, ibadah yang sunat kita ambil serius. Dan banyak lagi lah ciri-cirinya. Jadi inilah dunia ahli sufi. Kalau nak tahu, okey, boleh ikut. Kalau nak jadi ahli sufi, insyaAllah. Tapi kalau tidak mahu, tidak mengapa. Jangan masuk dalam dunia ahli sufi. Duduk luar, ikut syariah, sudah cukuplah. Cuma hati mau baik dan jujur. Itu nasihat saya lah. Jadi siapa-siapa yang mau ikut Tazkirah ini dan kuliah yang diadakan oleh Sufi Hub Jamas Indonesia bermula bulan Mei, fikir betul-betul, kalau nak tahu boleh, kalau nak jadi ahli sufi boleh masuk kuliah ni. Kalau tak mahu ni semua, janganlah. Jangan buang masa. Jadi ahli syariah, pegang pada itu rukun Islam, rukun iman, hati mau baik dan rasa puaslah dengan hidup begitu. Walaupun tidak mencari Tuhan atau mau rasa pendekatan kepada Allah, asal hidup jujur, dan luhur. Ya. Itu saya mau tekankan daripada permulaan sebelum kita mulai. Ini adalah dunia ahli sufi. Kalau betul-betul mau jadi ahli sufi, masuklah, kita persilakan. Kalau tak mau, kau nak dengar pun boleh. Kalau tak nak dengar, tak mau, jangan masuk. Pasal dunia ahli sufi ini berat. Bukan senang mau jadi ahli sufi. Inilah orang yang sangat dekat dengan Allah. Orang sudah sampai kepada peringkat ihsan. Dia melihat Allah, Allah melihat dia dengan mata hati. Ini adalah orang yang Syah Waliullah berkata, inilah orang yang sudah sampai ke peringkat ihsan. Kita semua tahu di mana kamu memandang, di situ wajah dia. Kita faham, kita sudah pandangan makrifat. Jadi beza. Itu saya nak beritahu terutama kepada yang pendatang baru, pendatang jemaah baru. Betul-betul mau, okey. Kalau tak mau, jangan masuk. Kita pun tidak paksa, tidak ada baiat dan tarikat. Janji setia semua tak ada. Ini adalah sesuatu yang kita
sampaikan pada masyarakat kerohanian Islam ataupun rohaninya Islam. Bahawa syariah dia punya jasmani, sufi ini adalah rohaninya. Jadi kita ibarat pokok, akarnya, batang dan daunnya adalah syariah. Itu dari pandangan kita lah, pandangan ahli sufi ya. Jadi itu saya nak tekankan dari mula. Kita tidak malu menyatakan kita adalah ahli sufi. Dan kita juga nak isytiharkan di Kota Kinabalu 15 November 2019 kita akan berdiri dan menyatakan kepada dunia kita lah ahli sufi. Dan juga di Batam juga tempat dekade sebut kita pun ada katakan kita ahli sufi. Jadi itu pasal bila ada pertanyaan-pertanyaan, bila saya tengok masuk dalam syariah, saya akan kata tanya ulama syariah. Jangan tanya kita ahli sufi. Jadi you nak pakai hukum hakam syariah seperti apakah air yang kita angkat semayang, air macam itu semua syariah. So, macam-macam lah tentang apa tu zakat berapa haulnya dan sebagainya, itu syariah. Ini ahli sufi, kita spesialis, ahli dalam ilmu ketuhanan. Kalian yang ikut saya bertahun-tahun, ada 30 tahun lebih, ada 20 tahun lebih, ada 10 tahun lebih. Hanya belajar daripada saya satu saja, ilmu ketuhanan. Jadi kalau kita masuk universiti, kita asyik belajar satu perkara saja. Tentu kita spesialis. Jadi ahli sufi ni, mereka adalah ahli dalam ilmu ketuhanan. Mereka boleh menceritakan sifat-sifat Allah. Dan kalian boleh kenal maha besar, maha tinggi, maha melihat, maha mengawasi, maha meliputi, maha halus. Atau af'al dia. Kenapa dia turunkan tsunami, gempa bumi, kanser, leukemia, banyak yang mati. Kenapa? Ini semua ahli sufi boleh terangkan. Tapi ahli syariah susah. Itu pasal kita sekarang masuk ke dunia antarabangsa. Jadi Sufi Hub Jamas Indonesia, kita bikin kuliah untuk antarabangsa. Jadi kita punya iklan adalah akan diiklan ke seluruh dunia. Siapa nak ikut ada 3 bahasa, bahasa Melayu, bahasa Indonesia, bahasa Inggeris. Kalau nak tahu tentang ahli sufi. Jadi ini sikit lebih kurang saya nak jelaskan supaya kalian jangan nak menggunakan syariah untuk kritik kita. Kita boleh kritik kalian juga. Di forum antarabangsa, bila saya kritik, tak boleh jawab. Jadi saya kata jangan kritik kita, kita boleh kritik kamu. Bila kita tanya Allah berfirman, aku yang zahir, terangkan. Maka tak boleh diterangkan. Ada cakap zahir tu adalah black hole. Adakah Allah black hole? Tu black hole kat otak dia, tu black hole. Adakah Allah black hole dia? Kan? Tak boleh jawab. Ada apa maksud Allah maha halus? Oh, halus boleh kita pijak kasi mati. Halus lah. Ya, tak boleh. Meliputi macam mana? Tak boleh. Besar macam mana? Luas macam mana? Jadi jangan kritik kita, kita akan kritik kamu. Kedua, nak berbahas dengan kita, kamu mesti berbahas sama bahasa. Berarti kalau kamu tahu tentang ilmu ketuhanan, kita boleh duduk semeja berbahas. Tapi kalau kamu berbahas tentang syariah dengan kita, ibarat itik dengan ayam. Tak kena. Kan? Jadi ada masalah situ. Jadi, tapi kalau kita boleh combine,
bersatu, padu, dan kitalah kerohanian. Kamu adalah jasmani. Kita bisa bekerja sama. Kalau mau, tak mau apa boleh buat, kan? Tapi jangan ganggu kami seperti Khidir sendiri. Tapi Musa alaihissalam yang juga cari Khidir, mau belajar pada Khidir. Ataupun kita boleh jadi penghuni Gua Kahfi, kita asingkan diri daripada masyarakat. Hanya hidup kita, aku dan Allah. Itu dunia kita. Kita bisa. Dan kita walaupun dalam masyarakat, tetap kita tidak menjadi padu dengan masyarakat. Apa terjadi pun kita tidak menjadi satu yang padu dengan mereka. Kita masih terasing. Kerana kita dengan Allah. Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, mereka lah walaupun masuk di pasar, macam-macam benda pasar, tapi hati mereka hanya dengan Allah. Itu tak nampak barang-barang pasar. Ini ahli sufi. Jadi ingat ni lah, kita tidak akan kritik kamu kalau kamu jangan masuk dunia kita dan kritik. Kalau masuk, kamu boleh jelaskan Allah Maha Besar, macam mana tinggi, macam mana luas, macam mana. Kenapa dia turunkan tsunami, gempa bumi, bunuh berjuta-juta orang. Apa maksud dia yang zahir, apa maksud dia yang halus, meliputi. Macam mana dia boleh dekat dengan urat nyawa kita. Ini semua ahli syariat tak boleh jawab. Kita ahli sufi boleh. Kalau boleh jawab ni, boleh duduk semeja dengan kita untuk berdiskusi. Bukan untuk bergaduh. Untuk menambahkan ilmu. Tapi kalau ini tidak basic, asas-asas tidak tahu, mau masuk dunia kita dan kritik tak boleh. Tidak sama. Tidak sama sealiran. Nah itu sangat. Jadi kadang-kadang kalian dengar orang bertanya, saya akan kata tanya ulama syariah. Ini bukan dalam bagian dunia ahli sufi, kita dalam dunia kerohanian. Kalau kita tengok sini, dari raja ada cermin nota, kalau kalian tengok, raja nampak ahli sufi, pertama sudah marifat. Kedua, kuat ibadah. Ketiga, sudah sampai peringkat ihsan. Keempat, sentiasa zikrullah. Itulah lilin yang menyala di waktu malam. Rasulullah sentiasa ingat pada Allah. Dan kita ahli sufi, kita akan sentiasa berusaha mengingati Allah, zikrullah setiap masa. Kita tidak mengingati Allah dengan lisan. Kita tidak mengingati Allah dengan bunyikan jantung kita. Atau minda kita berbunyi Allah, Allah. Itu zikrullah, mana ingat sentiasa. Ingat dalam salat, ingat dia di luar salat, ingat dia. Dalam hidup seharian, ingat dia. Itu pasal kita sentiasa zikrullah seperti lilin di waktu malam yang gelap. Ini ciri-ciri ahli sufi. Dan ingat juga para jamaah, ini tasawuf yang kita bawa adalah tasawuf jalan Nabi-Nabi. Ahli sufi sudah ada di zaman sebelum Rasulullah SAW. Subhanallah, jangan ingat ahli sufi zaman kita, ya Allah, ya Tuhan. Dari Rasulullah Hijriyah ke Madinah. Turun ahli sufi yang ada di lembah dan gunung. Masuk ke Madinah dan memeluk agama Islam
di tangan Rasulullah. Mana mereka daripada umat Nabi Isa masuk ke Madinah, ahli-ahli sufi zaman Nabi Isa turun ke Madinah dan memeluk agama Islam di tangan Rasulullah. Bukan saja itu, dari rekod sejarah Islam, sebelum datangnya Islam ke Mekah, bila kaum Quraisy keluar berniaga, akan turun ahli sufi bertawaf dari gunung, bertawaf keliling Kaabah. Sudah ada. Dan kalau kita tengok Injil Barnabas, tulisan Barnabas tentang kata-kata Nabi Isa AS yang menjadi Injil, kata-kata dia hampir 90% seperti ahli sufi. Kata-kata ahli sufi sama. Allah Allah tiada awal, tiada akhir. Tak ada satu daun jatuh dalam kegelapan melainkan Allah tahu. Allah tidak boleh kita lihat dengan kedua mata. Aman pada tasawuf jalan Nabi-Nabi. Jadi mereka juga sudah faham tentang ini dan turun mereka daripada lembah dan gunung masuk Madinah memeluk agama Islam di tangan Rasulullah SAW. Bukan saja itu, kerohanian juga. Macam wisata roh, pengalaman kerohanian yang mereka lalui tentang roh, tentang jiwa, itu juga diajar kepada mereka oleh nabi-nabi mereka. Jadi apa yang kita alami ni, mereka sudah juga. Pasal hanya satu yang nak disampaikan setiap nabi, Allah Tuhan yang satu. Nak kita sembah Tuhan yang satu. Maka Ibnu Abbas dan Syekh Abdul Qadir berkata, setiap nabi, utusan pertama mereka ialah makrifatkan umat mereka. Jadi tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan menyembahku. Maknanya tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan bermakrifat kepadaku. Karena itu ulama salaf dan khalaf menyatakan awaluddin ma'rifatullah. Jadi kita dah dalam alam kerohanian. Jadi kalau kamu dalam alam jasmani nak masuk dalam berdebat dengan kita dalam alam kerohanian, tidak guna. Dan satu lagi, ada satu jamaah berkata, saya akan panggil ahli sufi berdebat dengan kamu. Mana dia ahli sufinya? Jangan kita keliru dengan ahli tarikat dengan ahli sufi. Selama ini belum ada penyampaian, alhamdulillah, segala pujian bagi Allah. Tak ada penyampaian seperti yang disampaikan dalam kuliah-kuliah kita tentang ilmu sufi atau ilmu tasawuf. Yang banyak yang kalian ikut kuliah-kuliah kita mendapati banyak pelajaran, kefahaman, dari tak tahu apa-apa menjadi lebih tahu dan berani juga memberi tazkirah, berani berhujah. Banyak ilmu dapat. Tapi kalian cari ada satu buku, ada satu syarahan yang begitu mendalam menyampaikan ilmu ahli sufi, tak ada. Kalau ada, saya selalu bikin research kajian 30 tahun, 78 sampai berapa buku dah ditulis, cari. Tak ada. Jadi, apa yang saya sampaikan tu
banyak ilmu yang dipelajari, syukur kepada Allah, hendak begitu sampai. Jadi itu pasal dari seluruh pelosok, walau di desa pun datang ke seminar untuk mengetahui tentang ilmu ahli sufi, ilmu ketuhanan. Beza. Dan kita mengajarnya satu ilmu ketuhanan, lain tak ada. Jadi pertama-tama kita makrifatkan. Kalau kamu ikut tarikat, dia syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Kita awaludin makrifat. Ada yang tidak percaya, itu saya diberitahu oleh sahabat sehari Ramadan. Bila Ustaz kata dalam satu pagi, Ustaz boleh makrifatkan orang, saya tak percaya. Saya masuk seminar di dekat rumah Semarang. Mana apa nama? Semarang. Semarang. Dia cakap betul lah Ustaz. Pagi tu saya makrifat. Kita tak perlu 30-40 tahun tunggu sampai TUA nak makrifat. Tak sampai tunggu sampai rambut jadi putih makrifat. Begitulah. Dan banyak juga yang mengatakan tenang, ini yang dia cari selama ini. Jadi kita ahli sufi. Jadi jangan mengkritik kita dari pandangan ahli syariah. Kamu tidak akan faham. Kita tengok yang menghukum Mansur Al-Halad, Al-Junaidi. Al-Junaidi pun ahli sufi. Yang menghukum Syekh Siti Jenar, Wali Songo, mereka pun ahli sufi. Kan? Pasal apa bahasa kita, macam bahasa ini, dengan kalian boleh faham bahasa saya. Tapi untuk orang luar nak faham susah. Seperti kita tengok meja kayu meja berkata, kenapalah aku jadi meja, aku benci jadi meja. Maka kita faham, bukan meja yang bercakap tu. Kita faham kan? Jadi kalau orang tak tahu kenapa meja ni bersungut tak suka jadi meja, kita kan tengok betul-betul meja yang bercakap ke bukan. Itu pandangan kita lain. Itu beza. Itu betul pandangan pada sifat, pandangan pada hakikat, pandangan pada makrifat. Dan banyak buku masa saya bikin kajian dulu tidak dapat membezakan pandangan hakikat dengan makrifat. Hakikat jadi makrifat, makrifat jadi hakikat. Wow, pening betul bila saya mau cari rujukan yang boleh bantu kefahaman saya itu jauh. Tak ada. Jadi saya terpaksa huraikan sendiri. Kita pakai selipar cepet. Jadi selipar cepet tu dari getah ya, dari karet. Getah. Jadi kita pandang betul-betul, kalau dari segi sifat dia selipar cepet. Tapi dari segi hakikat dia karet, getah. Dari segi makrifat pokok getah. Dengan itu yang ramai cakap senangnya ya Ustaz. Ustaz huraikan sifat, hakikat, makrifat. Bertahun-tahun dan buku, banyak buku saya semak, tidak ada dapat pisahkan. Malahan ada mengatakan hakikat itu makrifat itu hakikat. Wah, tidak ada perbezaan. Bila kita pakai selipar Jepet atau selipar Jepang, kalau di Singapura dan Malaysia selipar Jepang, sudah menjadi jelas. Inilah bahasa ahli sufi.
yang kita sama kita bisa faham, kan? Kalau orang luar susah faham. Jadi bila kita di di arena antarabangsa, kalau kalian masuk dalam Quora, sekarang hampir 900,000 ikut saya punya pandangan di sana. Kadang-kadang orang barat ni dia maki hamun Allah SWT dan juga Rasulullah dan Al-Quran. Bila gitu kita ketawalah, kita bikin celaka. Bahkan kita kata, aku tahu siapa yang mengata. Jadi kita tidak marah. Kita tahu walaupun dia maki Allah, kita senyum. Senyum apa? Senyum makrifat. Kita tahu kan pasal Imam Ghazali berkata, kau kenal diri kau kenal Tuhan kau tak wujud. Jadi kita tahu siapa maki siapa. Itu pasal Alhamdulillahirabbil alamin, segala pujian bagi Allah. Dia puji diri dia. Jadi tak ada masalah tu. Pandangan ahli sufi, kepahaman dia lain. Cuma mau reda sajalah. Itu Rasulullah bersabda. Tak seorang tu masuk ke syurga dengan amalan itu, tapi dengan keredaan. Itu pasal pelacur pun Allah ampunkan. Pelacur. Banyak zina dia dah buat tu, Allah ampunkan. Kan? Nak kira zina, malaikat tu angkat tangan give up. Tak boleh. Ini pelacur tua dah banyak zina. Kan? Pun Allah ampunkan. Apa yang bunuh 100 orang tu berbanyak dosa pada manusia. Bunuh 100 orang. Bapa orang, suami orang, isteri orang, abang orang, anak orang dia bunuh, ya. Dosa pada manusia banyak tu. Banyak anak yatim, bapaknya dibunuh. Banyak menjadi janda, suaminya dibunuh. Allah ampunkan. Kalau kita dengar syaran, dosa pada Allah, Allah ampunkan. Dosa pada manusia, Allah tak ampunkan. Di sini 100 orang dia bunuh. Dosa pada manusia. Betul tak? Banyak jadi janda. Of course, banyak orang pun lelaki happy lah janda banyak. Tapi soalnya dia dosa pada manusia. 100 orang dia bunuh. Allah ampunkan. Tapi kalau kita ikut, syariah tak boleh. Dosa manusia tak boleh diampunkan. Dosa pada Allah boleh. Dia jadi Tuhan nombor 2 pula kan. Tak boleh. Soalnya reda. Ini ketentuan dia. Tidak akan kita buat sesuatu tanpa dia tahu. Dia bijaksana. Tidak akan kita buat sesuatu tanpa dia izinkan. Kalau tidak, dia tidak berkuasa. Jadi apa kita buat, dia tahu, dia izinkan. Dah tertulis dalam Lauh Mahfuz dekat satu kitab, umul kitab, yang aku tidak lupakan apa juga berlaku. Walaupun lebih kecil daripada zarah atau pada atom. Tertulis lah. Itu Mas Syekh Abdul Karim cakap, tak ada pilihan, mesti buat. Itu pasal kita sahabat Ahmad Safiyuddin dulu risau dengan dosa-dosa dia. Saya kata, relax kan. Mesti buat kan. Cuma reda, aku reda ya Allah kan. Kita semua berdosa, tak ada lagi berdosa kan. Nabi-Nabi pun berdosa, tapi dia maksum. Mana Allah ampunkan. Dia buat dosa, tapi Allah ampunkan. Kalau kita pandang itu, kita Khidir. Kebanyakan orang mengatakan Khidir itu wali. Bukan Nabi, wali. Kalau Khidir wali, dia tu ada bunuh budak, satu budak tu. 10 tahun dia ada bunuh. Kena hisap tak? Itu dia kan. Tapi Allah nak ampunkan mungkin. Kan? Cuma kita mau reda. Kita ambil itu dah contoh tu. Pelacur bertahun-tahun, berhari-hari berzina, berpuluh tahun. Ampun. Kan? Apa kasih anjing yang haus untuk minum. Itu saja. Bunuh 100 orang. Ampun. Kenapa? Mau tobat. Itu saja. Kan?
Sebenarnya tak ada pilihan. Kan? Kamu akan ikut kitab ini sampai hari kebangkitan. Tidak ada pilihan. Itu dia. Itu pasal Allah dekat hidup di dunia ini senda gurauan. Bagi dia, bukan bagi kita. Mana hidup senda gurauan bagi kita? Tanya Noh, tanya Lob, saya. Dah rambut putih awak senda gurauan. Tanya Ali Ilyas, sama. dah umur gini kita takut kesihatan kita. Kedudukan kita kan. Bukan jalan pun susah. Nampak anak dara cuma boleh tengok, sekarang tak boleh kejar. Bukan senang. Tapi senda gurauan bagi Allah. Kan? Hidup di dunia senda gurauan, kampung akhirat baik bagimu. Dia tak cakap kampung akhirat untuk orang-orang yang tidak berdosa. Dia kampung akhirat untuk orang-orang yang tak berdosa. Dia tak cakap kampung akhirat baik bagimu. Lagi satu, kampung akhirat bagi orang-orang yang taat. Taat apa? Kita semua taat menjalankan apa yang dia tuliskan dalam Lauh Mahfuz. Taat. Tak boleh. Kau jadi Kristian, kau jadi Muslim, kau jadi miskin, jadi kaya, taat kita jalankan. Semua dapat Oscar. Kan? Jadi pandangan ahli sufi lain. Kan? Cuma reda. Aku reda ya Allah. Itu orang yang balik dengan keridaan Allah SWT tidak sama dengan orang yang tidak reda. Jadi walaupun kita miskin, kita ini, kita reda. Kan? Begitu juga macam ahli penagih dadah. Dalam bahasa Indonesia apa ya dadah? Narkoba. Narkoba ya. Tak boleh lepas. Selagi tidak Allah tuliskan dalam Lauh Mahfuz, dia keluar dari penagihan, tidak akan keluar. Bukan penyakit. Itu adalah takdir. Jadi kalau takdir sampai dia mati tak ada pilihan. Tak ada pilihan. Tapi kalau dia reda, insya-Allah. Tak ada orang mau jadi macam gitu. Tanya setiap penagih dadah. Mereka tak mau jadi begitu, tapi kerana ketagihan tu dia tak boleh lepaskan. Itu ketagihan adalah takdir mereka. Jadi kita tak boleh hina mereka masing-masing dengan masing-masing takdir. Macam kita takdir, kalian ditakdirkan jadi rakyat Indonesia. Sampai mati rakyat Indonesia. Kalau tidak tukar kerakyatan lah. Saya pun rakyat Singapura. Begitu. Tapi kita reda, happy. Allah berfirman, aku jadikan bersuku-suku, berbangsa-bangsa supaya kenal mengenalinya. Jadi kita ahli sufi, ingat, kitalah kerohanian dalam Islam. Kalau nak jasmani, syariah. Pasal itu mereka timbulkan juga, kan Rasulullah suruh salat hanya puasa Daud, Nabi Daud, selang-selangkan baik. Itu untuk syariah. Kita ahli sufi hari-hari ya. Melainkan 5 hari tak boleh. 2 hari raya, 3 hari tasrik. Kenapa hari-hari kita nak tundukkan nafsu? Puasa nak tundukkan nafsu. Hari-hari itu. Dan kita salat malam saya kata kurang-kurang 20 rakaat. Kenapa? Kita mau dekatkan diri dengan Allah. Bukan buat untuk tunjuk pada mak mertua kan. Ikhlaskan Allah kan. Ini dia. Beza. Itu pasal bila Pak Ahmad Samsudin Saifuddin tanya saya macam mana Ustaz tak begini. Jangan relax. Reda saja kan. Semua orang pun buat dosa kan. Tapi selagi Allah tidak tuliskan kita boleh keluar dari dosa tak boleh. Jadi kita reda angkat tangan ya Allah. Inilah Islam. Kita surrender, menyerah pada kadar dan kadar dia. Semoga ya Allah
kau berilah aku kadar dan kadar yang baik selepas ini, insyaAllah. Tak ada pun kita beritahu. Dan tak ada pilihan. Kalau kita ada pilihan, Allah tak kuat. Allah suruh jalan kiri, kita jalan kanan. Ada pilihan. Kita nak ikut Allah. Dia suruh jalan kiri, tahu aku mau jalan kanan. Tak ada pilihan. Dia kan? Jalan kiri. Tak ada pilihan. Okey. Inilah ahli sufi. Keridaan kita kepada Allah. Subhanallah. Itu pasal kita baca dalam kita punya salat inna salati wa nusuki wa ma yahya wa mati illa salatku ibadahku hidup matiku kerana Allah. Kan? Tapi kita aman, tentram, damai dengan Allah, kita happy, bahagia. Itu dia. Ahli sufi ya. Kita malam bersengkang mata, siang berpuasa. Kita mentelaah Al-Quran atau mengaji. Kita hidup sederhana. Kita ada sifat kasih sayang di antara kita. Kamu lihat dalam pergolakan kita bersama, bertahun sudah, mana ada orang putih backstabbing, tikam belakang. Mana ada mengumpat dan sebagainya. Malah kita jumpa mesra habis. Ini dia. Walaupun kita lain kerayatan, berjauhan, bila kita bersama, kita rasa seperti satu keluarga, satu bahasa ahli sufi. Jadi inilah dunia ahli sufi. Beza. Itu pasal Harithah, sahabat Rasulullah, malam bersengkang mata, salat, siang dia puasa dan sebagainya. Dan dia seolah-olah boleh melihat arash. Rasulullah bersabda, engkau sudah kenal keimanan Harithah, istiqamah. Kita juga bila sudah makrifat, seperti satu pukulan yang buat kita tersadar dengan sebenar-benar sadar kewujudan Allah, itu buat kita berubah dan tidak ingin maksiat lagi. Sudah masuk ke alam asal. Karena seperti dilahirkan semula. Kalau Kristian kata born again, kan? Pasal kita seperti dilahir, impak dari makrifat buat kita berubah. Balik kepada keadaan asal yang tidak mau jijik pada maksiat. Impak daripada makrifatullah. Kesedaran yang jati seperti dikatakan oleh Imam Ahmad Rafiq. Jadi itu sikit lebih kurang tentang ahli sufi. Kita akan masuk lebih mendalam. Kita sekali akan datang. Jadi kalau tengok secara rambang, secara gampang, ahli sufi itu sudah makrifat. Kedua, kuat ibadah. Ketiga, dia sudah peringkat ihsan. Di mana kamu memandang di situ wajah. Itu yang maha halus pandangan makrifat. Dan sentiasa berusaha zikrullah, mengingati Allah. Dalam salat, sesudah salat, dalam hidup seharian, berusaha mengingati Allah SWT. Dan seterusnya kita tengok, kamu boleh menggelar mereka sebagai orang-orang yang memiliki ilmu makrifat. Yes. Mereka sudah makrifat. Pandangan mereka sudah lain. Mereka sudah bukan saja boleh pandangan sifat, pandangan hakikat, pandangan makrifat. Mereka boleh pandang pada hakikat, nampak zat. Pandang makrifat, nampak wajahnya yang halus. Setelah itu, setelah mereka tahu dan makrifat pada Allah, makrifatullah,
Mereka mulai sungguh-sungguh belajar cara-cara ibadah. Itu dia. Mereka akan berusaha untuk ibadah lebih kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang Allah berfirman, tidak ada cara dapat mendekatkan hamba-Ku kepadaku seperti selepas mereka menjalankan yang fardu, mereka akan mendekatkan diri mereka kepadaku dengan hal-hal sunnah, ibadah sunnah. Sehingga aku cinta kepada mereka. Kan? Dan sesudah aku cinta pada mereka, aku menjadi kaki mereka dengan ni kira macam kiasan kaki mereka dengannya ia berjalan. Berarti kerana saya kata bila kita sudah dapat impak dan makrifatullah, kita tidak suka pada maksiat, kita jauhkan diri kita daripada maksiat. Bila kita sudah masuk keadaan asal. Di sini kaki kita akan berjalan dan akan berjalan menjauhi tempat-tempat yang maksiat. Itu dia. Aku jadi kaki dengan dia berjalan, tangannya dengan dia memukul. Jadi tangan itu kita gunakan untuk membuat perkara yang halal yang direstui oleh Allah. Bukan perkara yang jahat seperti memukul. Lidah yang dengannya ia berkata, lisan kita pun menjadi baik, berkata yang baik. Hingga sahabat-sahabat keliru tengok perubahan pada diri kita. Ini orang dulu sombong ya, bongkak ya, cakapnya besar ya. Sekarang ya tawadu ya, cakap rendah diri ya, tidak cakap sakit hati ya. Dulu cakapnya macam laser ya. Berubah. Dan lidah pun dah berubah. Dan hatinya, dengannya dia berfikir. Mana ingat pada Allah. Dia fikir tentang Allah. Fikiran dia penuh dengan Allah. Jadi bila berdoa, Allah memakbulkan doa kita. InsyaAllah. Ini ahli sufi. Dan Syah Waliullah berkata, bahawa seseorang yang sudah mencapai ma'rifatullah dapat beribadah di makam ihsan, tentu kita sudah boleh di mana kamu memandang, di situ wajahku. Ini pandangan ma'rifat ni. Kita tak pandang lagi pada zat lagi, itu dah hakikat. Kita lagi satu step ma'rifat terus. Kita pandang pada wajah. Sudah ada. Jadi Rasulullah bersabda, hendaklah kamu sembahyang seolah-olah kamu melihat Allah. Tentu, pasal kita sudah tahu. Kita menghadap tu. Pandangan makrifat kita, hati kita berhadapan dengan wajah yang halus. Dan dia juga memerhati kita. Itu ihsan. Ihsan. Dan ini ihsan. Ramai mencarinya tidak faham. Ramai mencari. Ada yang mengatakan kau nak sampai di peringkat kau mesti duduk di Arafah. Arafah pula, apa kena Arafah dengan ihsan. Ada tahu saya nak ihsan pergi Arafah. Arafah. Ada yang nak peringkat ni ihsan. Macam-macam dibuatnya lah. Kan? Mencari ni ihsan. Untuk sampai peringkat ihsan. Ada yang dia menggunakan rabita, ingat guru di atas guru di atas guru dia. Jadi penghabisan sampai ke Rasulullah, jadi ibadah dia ibadah ihsan. Bila tak faham macam-macam cerita dikeluarkan. Ihsan pun bila kita dah marifat, tidak bila itu yang buat kita gemetar. Di mana kita pusing, kita sedar, kita memandang dia. Itu buat kita terduduk nangis. Sekali-sekali kena nangis. Walaupun dulu dah nangis banyak, dah berhenti, tapi sekali-sekali dia nangis. Pasal di mana kau memandang, di situ aku ada. Tak boleh lari. Tapi kalau hari syariah, kita tengok di antarabangsa, dia tunjuk kau ada black hole. Black hole. Itu Allah yang zahir. Black hole. Pasal black hole sedut. Tak faham. Cerita dongeng banyak. Pada lahirnya,
mereka lihat barang-barang dan benda-benda di pasar atau pekan. Itu, tetapi dalam mata hati mereka hanya nampak Allah. Itu zikrullah, sentiasa zikrullah. Kan? Saya tengok Syekh berkata lagi, orang-orang ni semenjak masuk ke pasar atau pekan, itu hinggalah keluar darinya, tetap berhubung langsung dengan Allah. Ini orang jangan main-main. Diorang semua ada bawah naungan Allah. Mereka sentiasa dalam Allah. Itu pasal Iblis nampak Sayyidina Umar, Iblis pusing lari. Ini orang sentiasa dengan Allah. Minda mereka sentiasa dengan Allah. Dan lain dia tidak nampak. Hanya Allah. Dan jadi, kita sudah faham, sudah ditunjukkan cara mengingati Allah. Kita tengok ada ahli kononnya ahli sufi. Ada kononnya ahli sufi di lain agama. Untuk mendapat ini, mereka sedut ganja, no? Sedut ganja. Jadi high, tinggi, sudah dapat pendekatan pada Tuhan. Pakai ganja. Sampai sekarang ada lah. Kan? Tak boleh. Ingat tu tak perlu nak sedut ganja. Boleh ingat. Jadi ini sentiasa zikrullah. Jadi ahli sufi ni, mereka sudah makrifat, kuat ibadah, peringkat ihsan, sentiasa berusaha mengingati Allah sentiasa. Rasulullah bersabda, mataku tidur, hatiku tidak. Siti Aisyah berkata Rasulullah mengingati Allah sentiasa. Jadi itu kita ahli sufi, sambil berjalan kita usaha ingat Allah, duduk ingat Allah. Jadi bila minda kita ingat Allah, ini dikata pintu belakang. Jadi apa yang berlaku di depan ini tidak terdaftar. Itu pintu depan. Kan? Apa? Saya teringat satu jemaah, dia pun seorang ustaz. Dia mengajar. Dia kata bila saya mengajar Al-Quran, saya lihat banyak jemaah wanita yang cantik-cantik, ustaz. Dalam hati saya ini boleh jadikan isteri kedua saya ni, ketiga, keempat. Hati dia. Tapi semenjak saya dapat ustaz ilmu, saya dah tak nampak dia lagi kan. Semua sama kan. Kalau dulu kita nafsu-nafsi. Soal makrifat, soal lain. Pasal kita minta adalah hanya ingatan kepada Allah. Bila penuh dengan Allah, hati mereka penuh dengan Allah, tak ada yang dapat masuk yang lain. Itu hati menjadi suci, bersih, bersinar. Hati terjaga. Okay. Jadi ingat, ahli sufi makrifat, kuat ibadah, sudah sampai ke peringkat ihsan dan sentiasa berusaha zikrullah, ingat pada Allah. Ingat pada Allah. Dan kita tengok seterusnya, sudah ada ahli sufi zaman sebelum Islam, pra-Islam, sudah ada. Ibnu Abbas telah mentafsirkan tidak dijadikan jin dan manusia melainkan untuk menyembahku. Sebagai tidak dijadikan jin dan manusia melainkan untuk mengenalku, makrifat padaku. Jadi ini dia. Allah berfirman, tidak jadikan jin melainkan menyembahku, malah mengenalku, makrifat kepadaku. Maka setiap Nabi memakrifatkan umat ini. Dan bukan saja Nabi, Allah pun makrifatkan hamba-Nya. Itu Allah dalam alam azali sebelum dilahirkan di dunia, dikeluarkan dari tulang sulbi jiwa kita dan dikenalkan pada dirinya. Itu dikata Bismillah. Alastu birabbikum. Bukankah aku Tuhanmu? Dan kita jawab, bala. Benar. Kan? Supaya Allah berfirman supaya kamu tidak mengatakan aku tak menyembah kamu kerana aku tidak kenal kamu. Tak ada excuse. Tak ada alasan. Jadi semua sudah dikenalkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita lahir sudah dikenalkan. So Allah dalam mustahaknya makrifat itu
Allah mula-mula sudah kenal dirinya pada kita. Begitu lain apa? Lepas tu kita lahir, kita lupa. Dia hantar 124,000 nabi-nabi. Ya? Kita lahir, kita lupa. Bahkan di atas 124,000 nabi-nabi untuk mengenalkan kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pengebesan khataman Nabi ya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Nabi Isa berkata apa? Manusia tidak ada upaya untuk mengingati Tuhan sentiasa, mana zikrullah sentiasa, melainkan mereka yang suci, yang mempunyai cahaya daripada kurniaan Tuhan. Itu impak makrifatullah, cahaya makrifat. Bagi kita makrifat tu, itu yang Syekh Waliullah berkata, hanya orang makrifat boleh ingat Allah, boleh peringkat ihsan. Ini dia. Jadi bila kita kena impak itu yang membuat mereka tidak dapat lupakan Allah. Macam mana terlupa balik semua, lupa balik, tidak boleh lari dari landasan kereta api, terbabas balik semula. Ibarat orang yang bekerja mukul batu sambil dia bekerja, dia berbual dengan rakan-rakan. Mana kita boleh duduk pintu belakang dan lihat dunia berjalan di pintu depan. Tetap. Ya? Kita tengok. Menurut Ishaq bin Yasar, zaman sebelum Islam, apabila penduduk Mekah keluar dari Mekah, ada ahli sufi sering datang tawaf keliling Kaabah. Sudah ada ahli sufi sebelum Islam, mengikut rekod daripada sejarah Islam. Jadi Nabi-Nabi mengislamkan umat-umat mereka. Itu pasal tasawuf jalan Nabi-Nabi. Ada orang dia, kenapa awak pakai Angel Barnabas? Ya, tasawuf jalan Nabi-Nabi. Jadi mereka ahli sufi seperti ini sebelum Islam, di lembah dan di gunung yang masuk Madinah, memeluk agama Islam tanggal Rasulullah. Mereka ahli sufi zaman Nabi Isa. Sudah ada. Jadi buku-buku sufi mereka sama dengan kita, tidak ada beza. Kalau tengok Angel Barnabas, kata sufi mereka sama dengan apa yang kita faham. Tidak lari. Kita tengok ni. Sesudah diketahui bahawa sesudah Nabi Muhammad SAW berhijrah ke Madinah, ramai ahli sufi yang berada di pergunungan dan di lembah turun berjumpa baginda dan memeluk agama Islam di tangan baginda. Sudah ada. Ramai ahli sufi. Baginda meletakkan mereka di masjid baginda bersama para sahabat yang sudah diletakkan di situ, dan kesemua mereka digelar ahli sufah. Jadi bila sahabat hijrah dengan Rasulullah masuk Madinah, Rasulullah beri mereka keluarga-keluarga yang boleh mengambil mereka. Tapi ada banyak sangat sahabat, jadi ada yang tidak ada keluarga yang boleh ambil, semua dah diambil orang dah ambil, jadi tak ada lagi kosong. Jadi yang tinggal sahabat-sahabat tu ditaruh di Masjid Madinah, Masjid Nabawi, dan ahli sufa yang turun ke gunung dan lembah pun duduk bersama mereka yang dikenal sebagai ahli sufa, dan Rasulullah sayang pada mereka. Rasulullah bersabda, saya cari hadis ni, tak jumpa. Padahal saya ada hadis ni, tapi kat mana saya taruh, saya lupa. Rasulullah bersabda, makan untuk 2, cukup untuk 3. Makan untuk 3, cukup untuk 4. Supaya mereka dipelawa makan bersama. Mereka duduk di Masjidil Nabawi beribadah. Ahli sufah. Jadi sudah ada ahli sufi sebelum kita. Sudah ada. Ayah ada, alhamdulillah ada di sini, saya dah jumpa. Baginda sayang kepada mereka sehingga baginda berkata makanan untuk 2 cukup untuk 3, makanan 3 cukup untuk 4, dengan harapan para sahabat akan menjemput ahli sufah makan bersama mereka. Rasulullah SAW sentiasa mengajak mereka makan atau minum bersama baginda
apabila baginda terdapat makanan ataupun susu. Sayang sekali. Dan kita tahu, bila Rasulullah tak ada, maka yang menjalankan ini adalah para sahabat. Itu dikatakan ulama warisul anbiya, ini sahabat-sahabat dulu yang bawa pelita. Itu Rasulullah beritahu, engkau akan datang kepada kaum ahli kitab Yahudi. Maka pujuk mereka beriman kepada Allah. Kalau mereka setuju, makrifatkan mereka. Apabila mereka sudah makrifat, apabila mereka telah mengenal Allah, apabila mereka sudah makrifat, baru beritahu salat 5 waktu itu wajib, baru beritahu tentang syariah. Dari makrifat kan, awaludin makrifatullah. Tapi kita tengok masalah kita di dunia Islam, dakwahnya bukan awaludin makrifatullah. Dakwah lebih kepada mazhab. Jadi kalau di Nusantara ni mazhab Syafi'i. Di India, Pakistan, Hanafi. Sedikit atas Hambali. Atas lagi Maliki. Tengok mana daerah kamu memeluk agama Islam dan kamu diajar hukum hakam, mazhab-mazhab yang terkait pada daerah-daerah itu. Dan tidak semestinya damai antara mazhab. Dulu menjadi pembunuhan, peperangan dan sebagainya. Sekarang pun masih belum bersatu. Macam kita pergi, satu sahabat pergi India. Dia jumpa sahabat dia, jadi imam di masjid, dia ikut. Lepas tu masuk bilik imam, sahabat dia keluarkan janggut palsu. Jadi sahabat dia, kenapa pakai janggut palsu? Dia kata, kalau tak pakai ini tak boleh jadi imam. mesti dia satu sunat, mesti mau ada janggut. Jadi habis Muhammad Nuh, jangan angan-angan lob, habis. Saya pun habis, janggut tak ada. Acong habis. Berarti mau ada janggut. Jadi dia pasang janggut palsu. Nak kahwin pun semua ada janggut. Tak ada habis kan. Jadi tengok, kalau kita pergi Mekah, kita minum berdiri, wah, marah diorang. Oi, kita duduk. Kalau kita minum pakai tangan kiri, marah. Oi, tangan kanan. Sendiri kan. Dan kita tengok, bila salat tarawih, masuk lepas tu salat witir, diorang pakai imam mereka sendiri dalam masjid. Jadi bila witir ada 2 imam selalu. Terutama di Singapura. Yang Hanafi dengan Syafi'i. Masih belum bersatu. Masih. Tapi Alhamdulillah kita ahli sufi, kita tak ada mazhab. Tak ada mazhab. Alhamdulillah. Jadi tengok Rasulullah tekankan apabila mereka sudah makrifat, baru beritahu salat 5 waktu. Berarti utamakan awaludin makrifatullah, bukan hukum hakam syariah. Itu yang Profesor Zhang berkata, di profesor terkenal, kalau aku tidak mempelajari tentang Islam, aku sudah murtad. Aku masuk Islam ini diajar macam-macam hukum hakam. Dan jadi hukum hakam mazhab satu mazhab ke satu mazhab tidak sama. Mazhab Hanafi, kamu dah lafazkan cerai, lepas tu kamu cium isteri kamu, sudah kira rujuk. Mazhab Syafi'i tak boleh. Mesti lafaz kata aku balik, kau kebalik sebagai isteri baru. Rujuk. Kan tengok beza. Macam-macam beza. Mazhab Maliki lagi. Hanya tak boleh makan babi. Makan dia tak boleh. Peluk, pegang pun tak payah sertu. Beza. Dan yang bagus tu, mereka dalam mazhab Maliki seperti Wahabi, Salafi, semasa mereka jadi ISIS tu,
Mereka membunuh ahli sunnah wal jamaah. Mazhab Syafi'i, Hanafi, Hambali dia bunuh. Mereka berkata kita sesat kerana banyak bid'ah. Mereka pegang Al-Quran dan sunnah saja. Tak ada kitab ulama. Dia tak pakai. Tak ada talqin, tak ada tahlil, tak ada. Jadi kita bid'ah banyak dibunuh. Itu kita ahli sunnah wal jamaah. Mereka pun dikira ahli sunnah wal jamaah. Jadi tidak ada sepekatan perpaduan, tidak ada. Beza. Alhamdulillah kita ahli sufi tak ada mazhab. Saya ingat. Dan sesudah itu sahabat-sahabat menjalankan tugas menyampaikan awaluddin ma'rifatullah. Bila mereka tak ada turun kepada arif billah, orang yang ada ilmu ketuhanan dan boleh menyampaikan ilmu ini. Ini arif. Arif mana cerdik lah. Billah mana tentang ketuhanan, ilmu ketuhanan. Jadi arif dan ilmu ketuhanan. Nah inilah arif billah, tasawuf jalan Nabi-Nabi. Tasawuf jalan. Siapa arif billah ni? Ikut Syekh Abdul Qadir Jalani, orang-orang dalam golongan ini adalah pada peringkat terakhir atau puncak kemanusiaan. Dan tidak ada makam stesen di atas ini kecuali Nabi-Nabi. Jadi dia di bawah Nabi-Nabi. Mereka ibarat timbalan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Mereka sentiasa dapat taufik dan hidayah daripada Allah SWT. Mereka menolong Allah dan Rasulnya. Itu dia, mereka yang bawa ni obor. Yang dibawa oleh Rasulullah, dibawa oleh sahabat, bahkan mereka pegang tu obor awaluddin ma'rifatullah. Mereka adalah orang-orang yang benar. Surah Al-Hasyr. Dan surah Al-Mujadilah. Mereka itulah orang-orang yang Allah telah menanamkan keimanan dalam hati mereka. Dan menguatkan mereka dalam pertolongan yang datang daripadanya. Kan? Mereka lah, itulah golongan Allah Subhanahu Wa Taala. Ketahuilah bahawa sungguhnya golongan Allah itu golongan yang beruntung. Allah akan memimpinnya dan menghiasnya dengan pakaian cahaya ilmu Allah. Dan terbukalah kepadanya hijab yang melindunginya dari rahsia-rahsia Allah yang maha agung. Beliau mendengar dan mengingat hanya dari Allah yang maha tinggi. Jadi tengok dia. Terbukalah kepadanya hijab yang melindunginya dari rahsia-rahsia Allah. Jadi saya banyak pengalaman kerohanian. Dan ada mempertikaikan. Awak nak mempertikaikan, awak punya sukalah. Tapi ini sebenarnya berlaku. Seperti saya dapat dalam kadar, saya dah ceritakan. Bagaimana saya dapat ilmu turun semasa saya belajar di pengajian tinggi di Malaysia. Bagaimana saya jumpa Rasulullah SAW dengan jiwa saya. Saya ceritakan. Bagaimana saya diberitahu yang saya sudah naik ke peringkat antarabangsa semasa berada di Istanbul. Dan bagaimana saya boleh dapat menurunkan atau membayangkan keadaan masa bahtera Nabi Nuh dipukul badai. Dan orang pertikaikan pasal kamu tak mengalaminya. Jadi susah kamu nak percaya. Tapi kamu lihat pada saya, adakah saya seorang yang jujur? Kalau kamu yakin saya bukan, okey, tolak. Kalau kamu yakin saya jujur, luhur, tidak mencari kepentingan diri, tidak minta dibayar, tidak ada keuntungan buat cerita begini. Pasal saya di Singapura sudah dikenali juga sebagai jaksa yang sudah lebih dari 40 tahun menjalankan tugas sebagai jaksa. Jadi saya katakan dengan luhur hati,
supaya kalian tahu, faham, ini bisa berlaku dalam alam kerohanian ahli sufi. Bisa berlaku. Orang yang dipilih. Jadi terbuka kepadanya hijab yang melindunginya dari rahsia-rahsia Allah. Jadi banyak cerita yang saya sampaikan. Dan ada tengok tentang tazkirah saya tentang Lauh Mahfuz. Banyak yang termenung macam mana ya saya boleh buat. Kefahaman Lauh Mahfuz sangat senang. Dengan rajanya sekali, infrastrukturnya dan sebagainya. Semoga datang dari Hong Kong, satu wanita masuk ke kuliah, saya bertanya, macam mana Ustaz dapat ini? Ini yang, itu dia rahsia-rahsia Allah. Allah bukakan, saya dapat sampaikan. Itu dia, orang-orang dalam golongan ini mempunyai ilmu ketuhanan. Ilmu-ilmu ketuhanan. Dan tanda-tanda Allah. Hati mereka menjadi gedung ilmu Allah yang amat berharga. Dan orang itu akan diberi Allah rahsia-rahsia yang tidak diberinya kepada orang lain. Dan saya tidak lokek. Tengok ya, di kuliah Sufi Hub Yamas International. Bersama saya berkuliah Pak Deka sama Pak Roslan. Saya mau mereka bersama saya. Saya tidak lokek supaya mereka insya-Allah dapat ilmu setinggi saya. Dapat berdikari dan menyampaikan ilmu tertinggi saya, begitu saya mau. Saya tak mau kamu sentiasa di bawah satu tangga. Biar sama-sama. Nah, saya tidak rasa macam jealous atau iri hati. Kamu anak murid mana boleh bersama platform dengan ustaz, tak boleh. Nah, ini bukan ilmu saya. Saya kata siapa juga mau bersyarah tentang ini, berani ya, boleh daftar nama. InsyaAllah kita AJK Sufi Hub akan menghalusi penyampaian kalian sebelum disampaikan. Kita bantu. Jadi Pak Deka, Pak Ruslan, Pak Nasir, ini kita mengharapkan ada wanita yang mau. Jadi insyaAllah ada yang bisa menyampaikan seperti saya, itu dia. Jadi apa yang walaupun saya dah begitu, saya mau mereka sama macam saya. Tidak ada jealousy, tak ada iri hati, tak ada macam pandang rendah. Kita mau sama. Allah telah memilih mereka dan membawa mereka ke sisinya. Hati mereka akan dilapangkan untuk menerima rahsia-rahsia ini dan ilmu-ilmu yang tinggi. Jadi bertahun saya menyampaikan ilmu-ilmu yang Allah turunkan pada saya. Kalian mesti ingatlah, saya ini daripada dulu hanya dilatih tentang perundangan. Agama saya enggak kuat. Saya sekolah Arab ya sampai darjah 6. Itu pun secara malam. Itu pun secular. Universiti pun secular di London. Balik itu baru bikin dan dapatnya ilmu, baru masuk Universiti Islam. Diploma sampai masters bersyariah dan sijil bahasa Arab UTM. Selepas itu baru saya ketemu. Tapi kalau dari muda saya dapat ini tahun 78, berarti umur saya 28. 28 ke bawah, saya bukan ahli agama, kuat agama. Langsung tidak tahu tentang ini semua kan, tapi diberi terus berubah. Nah, bezalah itu berubah. Jadi bila dapat ni maka turun ilmunya.
Jadi yang disampaikan di YouTube yang boleh baca 200 lebih, inilah yang diilhamkan dan ini yang disampaikan. Kalau saya sendiri nak tulis, nggak bisa. Pasal apa? Rujukannya, di mana mau dapatnya Quran, hadis, buku, gambar dan sebagainya. Bukan senang. Tapi kerana difahamkan, senang. Kita tahu apa firman, apa hadis, gambar di mana mau ambilnya, bisa. Jadi hati mereka akan dilapangkan untuk menerima rahsia-rahsia ini dan ilmu-ilmu yang tinggi. Allah jadikan mereka itu pelaku dan lakuannya dan mengajak manusia kepada jalan Allah dan melarang membuat dosa dan maksiat. Itu dia. Kalau tengok nanti ibadah ahli sufi, itu dia. Malam berjaga, siang puasa, mengaji, bersedekah dan seterusnya. Jadilah mereka itu orang-orang Allah. Mereka mendapat bimbingan yang benar. Mereka boleh memberi pertolongan kepada orang-orang yang benar. Itu yang orang mau mencari makrifatullah. Satu siang kita boleh makrifat. Alhamdulillah. Ataupun satu pagi kita boleh kasih. Dan mengesahkan kebenaran orang lain. Mereka ibarat timbalan nabi-nabi dan rasul-rasul. Mereka sentiasa mendapat taufik dan hidayah dari Allah yang Maha Agung. Ilmu yang Allah yang pelik-pelik itu seperti loh mahfuz. Kan? Pelik-pelik akan dapat diketahui. Mereka sentiasa mendapat taufik dan hidayah dari Allah yang Maha Agung. Dan di antara orang yang kami ciptakan ada umat yang memberi petunjuk dengan hak. Dan dengan yang hak itu mereka menjalankan keadilan. Nah ini kamu menjadi saksi pada saya. Saya sudah menyampaikan apa yang disuruh disampaikan. Tidak saya sembunyikan. Dan saya sudah bimbing kalian ke alam dunia ahli sufi. Dan memberitahu kalian adalah ahli sufi. Yaitu ahli, spesialis dalam ilmu ketuhanan. Mereka boleh memberi pertolongan kepada orang-orang yang menuju jalan Allah. Mereka jadi orang-orang yang benar dan mengesahkan kebenaran orang. Jadi kita boleh membantu orang yang menuju ke jalan Allah. Jadi kalau mereka menjadi masuk dalam alam kerohanian Islam, iaitu dunia ahli sufi, insya-Allah. Kalau tamu pun kita tidak paksa, pasal tak ada baiat, janji setia. Pasal di tarikat ada, kita tak ada. Tapi kalau reda mau menjadi ahli sufi, mau mendekatkan diri kepada Allah, insya-Allah kita boleh bantu. Itu pasal dikatakan carilah jalan yang boleh menyampaikan kepadanya. Dan di surah Al-A'raf, dan di antara orang yang kami ciptakan ada umat yang beri petunjuk dengan hak, dan dengan hak itu pula mereka menjalankan keadilan. Dan Imam Ahmad Rifai berkata, hendaklah kamu segera mencari cahaya bicara orang-orang arif billah itu sebelum kewafatan mereka. Lalu saya beri ingatkan 1000 tahun satu. Ingat. Itu keselamatan terletak dalam apa yang dicakapkan oleh mereka dan dari berdampingan dengan mereka. Itu arif billah kalau kita nak tahu tentang mereka. Ciri-ciri arif billah, tarikat. Kalau tasawuf jalan nabi-nabi, kamu mencari arif billah. Kalau kamu mencari jalan wali-wali atau tarikat, kamu mencari mursyid atau syekh. Jadi ketua tarikatnya adalah mursyid atau syekh. Jadi pada abad ketiga dan keempat Hijriah, terdapat ramai peminat tasawuf duduk berkumpul-kumpul di sekeliling toko-toko tersebut untuk mendapat bimbingan. Mereka anggap, wah ini orang arif billah, dia berkumpul mendapat bimbingan. Ini pada abad ketiga dan keempat Hijriah, sahabat dah tak ada. Okay. Jadi guru ni yang mereka
ingat Arif bilang, dia cuba berapa cara pasal dia tidak dapat. Dia tidak dipilih oleh Allah menjadi Arif Billah. Dia bukan golongan Allah, orang Allah. Jadi dia kerana tidak dapat bimbingan ataupun ilmu dari Allah, dia buat ilmu dia tersendiri. Itu pasal dia mencuba beberapa tahta, cara dan kafiat. Ini daripada Bu Amkah. Maka berhasillah dia lantaran. Jadi dia cuba ni. Saya ingat Pak Dekar cerita pasal getaran. Mencari getaran. Saya ingat Pak Har bercerita turun sungai waktu bulan mengambang malam. Kan? Jadi kita tak tahu, dia bikin macam-macam cara lah kan, untuk mencari kan. Jadi cuba misalkan bacaan zikir macam mana, wirid macam mana. Jadi masing-masing guru atau tarikat mempunyai sistem sendiri-sendiri. Jadi ini yang Syah Waliullah Ahmad Serindi berkata, inilah jalan wali-wali. Jalan wali-wali. Maka dari sini, ini pada abad ke-3 dan ke-4, 300-400 tahun selepas Hijriah, pertama kali wujudnya tarikat tasawuf dalam Islam. Zaman Rasulullah tak ada, zaman sahabat tak ada. Sebab saya kamu tak pernah dengar tarikat Abu Bakar, tarikat Umar Khattab, tak ada. Dan kau dengar Naqsabandi, Chisti, ini semua dah lepas. Jadi pengasasnya Naqsabandi. Jadi dia punya tarikat Naqsabandiyah, Chistiyah, Qadiriyah, Norma dia pula. Okey, tengok sistem jalan wali-wali tarikat. Dia sistem zikir. Pertama mesti cari mursyid, baiat, makna janji setia. Sehingga dia bikin dia punya undang-undang. Kalau kamu dah janji setia dengan mursyid, kamu bertukar lain guru, sudah murtad. Murtad. Tukar guru murtad. Bikin dia undang-undang. Dah janji setia, baiat dengan mursyid, bahkan mursyid kasih zikir atau wirid, pertama lisan, belakang pakai qaf, hati, belakang pakai sir, rahsia, minda. Jadi jalankan ini sampai peringkat sir, sudah sampai situ mau diam dan menunggu. Tunggu apa? Terbukanya pintu hidayat. Bila terbuka pintu hidayat, baru datang makrifat. Sesudah itu, dalam makrifat baru diijazahkan dan bikin keramaian perpisahan yang dipanggil talqin. Itulah. Dan ini institusi Kanqah ini yang tempat mereka berlatih atau pesantren ahli sufi, pesantren ahli sufi, institusi Kanqah atau pesantren ahli sufi, mulai dibina pada akhir abad ke-4 Hijriah dan selepas itu merebak ke seluruh dunia. Tapi kerana ramai yang sekarang dapat tidak bergerak, tidak dapat apa-apa pun begitu berpuluh tahun dalam tarikat, maka tarikat sudah kurang pengaruhnya sekarang. Sudah banyak orang give up, tak mau lagi. Dan tarikat adalah sistem zikir untuk tujuh makan nafsu. Dia bukan ilmu, kita ilmu ketuhanan. Ahli sufi ilmu ketuhanan. Tarikat adalah sistem zikir dari lisan qaf sehingga sir untuk menundukkan tujuh makan nafsu daripada amarah kepada lawama, kepada mulhama, kepada mutmainah, kepada radiyah, kepada mardiyah dan kamilah. Sistem zikir. Dan bila dah sampai kepada zikir pada sir, maka anda diperkenankan berusaha sampai pada batas-batas itu saja, itu zikir sir. Dan setelah itu anda tidak diperkenankan berusaha kecuali dalam menolak gangguan-gangguan yang menyimpang. Jadi apa yang nak masuk dalam minda tolak,
Jadi sir tu hanya ingat Allah. Setelah itu usaha anda terbatas pada keadaan tersebut, maka bagi anda tinggal menanti terbukanya hati. Maknanya datang hidayah. Bila datang hidayah, maka makrifatlah dia. Tengok hidayah di sini, kita tengok hidayah. Ada yang kita tengok satu orang dia dah sampai peringkat sir, dia tulis dalam minda dia alif lam lam ha, hilang tulis lagi belakang datang hidayah. Aku awal dan akhir, aku zahir dan batin. Dia tolak. Datang ni hidayah apa ni, ilham ni hidayah kuat lagi. Aku awal dan akhir, aku zahir. Dia tolak. Yang ketiga kali datang dia soal. Aku tahu dia awal dan akhir, aku tahu dia yang batin. Zahir ni macam mana ni, kayu batu takkan dia yang zahir. Maka ilham tu turun lagi sekali. Allah berhidayah turun. Maksudnya dari dalam terkeluar. Dalam aku yang zahir, mana dari dalam terkeluar. Maknanya kalau kita pandang, dia pandangkan hakikat dari zat kepada sifat. Kalau kita pandang, dia pandangkan makrifat daripada yang maha halus kepada sifat. Jadi dari dalam keluar. Jadi yang batin tu, kalau kita tengok pandangan makrifat, yang batin itulah yang maha halus. Kepada hakikat, batin itu zat. Jadi daripada dalam keluar, baru dia faham. Bila dia faham, baru dia terduduk nangis. Maka semua kefahaman tentang ilmu ketuhanan datang kepada dia. Kita tak perlu gini. Kita boleh bukakan terus dalam tasawuf jalan Nabi-Nabi. Jadi apabila murid itu sudah dianggap lulus, maka gurunya diserahkan kepadanya surat keterangan yang nama ijazah. Kasih dia ijazah. Jadi bawah nama guru dia akan nama dia ditulis bawah. Itu dipanggil silsilah. Dan dengan khilqah. Khilqah itu ada yang berupa sepotong kain, khilqatul mubarak, tabaruk, itu, ataupun mengenai wirid dan wazifah. Khilqatul wirid atau khilqatul tabaruk itu satu kain daripada gurunya, ataupun satu kain yang menulis tentang wirid atau satu tulisan tentang wirid yang dipanggil wazifah, yang dipanggil khilqatul wirid. Itu diserahkan pada dia lah. Bahkan dibuatkan tahlil dalam satu peringatan perpisahan yang dinamakan talqin. Guru itu memberi wasiat dan nasihat yang menjadi pegangan bagi murid itu selama-lamanya. Itu tarikat. Kita awal dudin makrifat, kita sudah makrifat, kita sudah independen. Kalau kita belajar lagi ilmu yang lebih tinggi, pada makrifat hanya mengenal sifat-sifat dia. Kita belum kenal lagi af'al dia. Ya. Jadi kita tengok di sini, belajar. Tasawuf dan Nabi-Nabi. Arif billah pertama makrifatkan. Lepas tu dikasih ilmu ketuhanan. Dan diajar zikrullah. Dan ibadah. Itu buat ibadah. Jalan wali-wali. Mursyid, silsilah. Mursyid itu menjadi silsilah. Baiat pada mursyid. Diberi zikir, lisan, kaf, dan sir. Sampai pada sir, diam dan menunggu. Maka terbuka pintu makrifatullah. Maka dia makrifat. Lepas itu diijazahkan dan ditakid. Beza dengan kita. Mereka akhir perjalanan makrifatullah. Kita awal perjalanan makrifatullah. Beza. Awaluddin makrifatullah. Mereka syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Itu tarikat. Beza. Tarikat bukan tasawuf. Bukan. Ingat. Tasawuf adalah ahli sufi. Tasawuf. Tarikat bukan tasawuf. Dan sekarang hanya sistem zikir. Dia tak mengajar ilmu. Kalau dia pakai ilmu pun dia ambil daripada ahli sufi. Seperti Mansur Al-Halat, Waratul Wujud. Itu ahli sufi yang
terbabas. Atau Nur Muhammad itu pun dibuat oleh ahli sufi, bukan ahli tarikat. Yang terbabas sudah lupa nama dia. Ibnu Arabi. Yes. Dan jadi tarikat bukan ilmu, dia hanya sistem zikir. Ilmu ketuhanan adalah tasawuf, sufi, ahli sufi, bukan ahli tarikat. Jadi tarikat bukan tasawuf. Tasawuf tak perlu tarikat. Tapi lihat tarikat perlu tasawuf. Kalau dia tak ada ilmu. Beza. Syariah, Rasulullah pesan pegang pada dua perkara kamu tidak akan sesat, Al-Quran dan As-Sunnah. As-Sunnah dia. Jadi kalau dengar Rasulullah, Islam tu dengar Rasulullah, Al-Quran dan As-Sunnah. Hendaklah kamu ikut sunnahku. Dari Quran pada sunnah Rasulullah dan sunnah khalifah-khalifah yang dapat petunjuk. Hendaklah kamu berpegang cari kuat-kuat, elakkan bid'ah, kerana setiap bid'ah adalah pembaruan dan setiap pembaruan adalah kesesatan. Jadi ini yang si Wahabi pegang, Salafi. Ingat, dia pakai ni. Hendaklah kamu ikut sunnahku dan sunnah khalifahku yang dapat petunjuk. Itu pun dia hanya pegang Quran dan ahadis ataupun sunnah Rasulullah. Sunnah sahabat pun mereka tak pegang. Dan mereka berkata bid'ah tu untuk bid'ah membawa kesesatan. Jadi pandangan ulama-ulama ni semua bid'ah. Dia tak pegang. Dia cakap kita sesat. Ahli sunnah wal jamaah, Hanafi, Hambali, Syafi'i sesat. Dia bunuh semasa kumpulan ISIS. Dia kata kita mengikut bid'ah dan kita sesat. Kerana di sini setiap pembaruan adalah kesesatan. Itu pasal di Saudi Arabia, tempat kuatnya Wahabi dan Salafi. Mereka tidak buat senjata. Mereka membeli senjata. Kerana senjata tak ada dalam sunnah. Seperti apa tu, senjata api lah. Senjata api. Pedang bolehlah, senjata api. Bom, ini semua tak ada. Jadi mereka beli. Yang untungnya ini negeri yang jual pada mereka, Amerika, Britain, France, Germany, Rusia, ini semua untung. Duit daripada duit minyak. Sampai dia punya sultan ada berkata, kita asyik beli aja. Basikal pun tak boleh buat. Basikal pun tak boleh buat. Pasal ini dia. Tak ada dalam kitab, tak boleh. Bid'ah. Tak ada dalam kitab sunnah ataupun tak boleh. Jadi tak boleh bikin senjata api. Dia kata kita sesat kerana bid'ah. Ini mereka dikira dalam ahli sunnah wal jamaah. Mengatakan kita sesat. Dan tengok semasa Muad bin Jabal dihantar Rasulullah ke Yaman menjadi governor, Rasulullah kalau kau ada masalah, mana kau rujukkan? Pertama pada Al-Quran. Kedua pada sunnah baginda. Ketiga aku ijtihad. Mana aku akan brainstorming, cari cara untuk. Jadi ini yang mereka pegang ni, Quran, sunnah. Dan pasal baru-baru ni dikeluar di YouTube yang Raja Muda tu, Raja Salman yang nombor 2 in charge. Dia tolak 90% hadis, dia tolak. Dan ini diberi sokongan oleh orang kuat di Azhar. Tak nak pakai. Jadi hanya 10% gitu hadis Rasulullah dia pegang. Lain pun dia tak boleh pakai. Jadi kalau kita lagi, kitab Syafi'i, kitab ini, kitab itu, lagi kita pakai, dia akan sesat. Ini bid'ah. Jadi kita tengok Rasulullah, Al-Quran dan Sunnah, sahabat, timbul ijma' dan qiyas. Ijma' ni mana bila sahabat secara menyeluruh bersetuju hukum begini. Qiyas mana dari satu hukuman boleh digunakan pada yang lain. Itu qiyas.
sahabat ijma' dan qiyas. Tapi seperti kita tengok tadi, Muad bin Jabal, bila aku tidak dapat jawapan Al-Quran dan sunnah kamu ya Rasulullah, aku akan ijtihad, aku akan fikirkan, cari solusi. Jadi banyak sangat fatwa keluar. Selepas itu, dari Islam tu negara mudah besar, jadi macam fatwa keluar, jadi orang nak stopkan ni, maka Imam Al-Haramain mendakwa bahawa telah berlaku ijma' di kalangan muhaqqiqin bahawa tidak dibolehkan mengikut pendapat para sahabat. Kan, sahabat pun tak boleh, tetapi wajib mengikut pendapat-pendapat para imam mazhab. Kan, maka wajib bertaklid kepada imam yang empat itu, iaitu Hanafi, Syafi'i, Maliki, Hambali. Jadi stop, lain-lain fatwa tak boleh terima, hanya ini empat imam boleh. Jadi dia bikin istihar begitu, dan semenjak itu menjadi taklid, ikutlah. Jadi itu Rasulullah, Al-Quran, Sunnah, sahabat, ijma', qiyas, bila tabi'in menjadi taklid. Taklid mana? Pendapat ikut pendapat ulama-ulama. Dan dari situ menjadi mazhab. Jadi mereka mengikut pendapat Syafi'i menjadi mazhab Syafi'i. Hanafi, padahal imam-imam ni tidak ada mazhab. Bila mereka wafat tak ada mazhab. Pengikut dia dan jadikan mazhab. Dan pengikut mereka mau mesti ikut imam-imam punya pandangan. Ini dipanggil taklid. Tidak balik pada Quran dan Sunnah. Semua kau tengok Imam Nawawi, imam ini, imam itu, pening kepala. Kita tak balik, tapi kita ahli sufi. Kita balik Quran dan Sunnah. Kita boleh tengok semua mazhab yang dapat, kita buat keputusan. Apa yang baik, tak boleh kita NST naik, kita Allah beri petunjuk. InsyaAllah. Maka semenjak dikatakan tak boleh keluarkan fatwa, melainkan ini empat imam yang fatwa boleh pakai, lain tak boleh, maka tertutuplah pintu ijtihad. Semenjak itu, dan puaslah fuqaha dengan bertaklid kepada imam-imam dan tersedialah mazhab yang empat, Abu Hanifah, Malik, Syafi'i dan Ibn Hanbal. Dan di sini, saya sendiri sangat sedih, kita umat Islam, kita bukan dibawa pandang ke depan. Kita semua dibawa balik pandangan ke belakang. Kerana kita mesti rujuk kepada kitab-kitab yang kurun 16, kurun ke-17, kurun ke-18. Kalau di dunia sekular, mana kita belajar ni? Kita belajar pasal sains, semua mengatasi Einstein. Kan? Tapi ini tak boleh, mesti kita belajar dari imam ni, balik kepada kurun-kurun 16, 17, 18 tahun di mana tak ada kapal terbang, tak ada roket, tak ada satelit, tak ada TV, tak ada apa. Kita tidak jumpa satu buku kurun ke-20-an ulama Syafi'i Junior, Waliki Junior yang lebih terbuka. Tak ada. Kamu tak balik kepada kitab lama, kamu ketepikan, tidak diterima. Jadi Islam punya pandangan menjadi sempit, tidak terbuka. Dan ahli-ahli syariat ini menyokong. Bila menyokong, susah bagi kita punya anak muda kita nak memikir luar daripada kotak itu. Jadi terpaksa kita beli senjata daripada barat. Beli bom, kapal terbang, TV, basikal, motosikal, AC, apa saja kita beli daripada barat. Dan ilmu mereka ke depan dan meluas, kita ke dalam. Masih ke dalam. Tak boleh. Ini masalah besar. Masalah besar. Islam
untuk kita nak membangun susah. Melainkan dengan kuasa Allah, dunia-dunia barat menjadi dunia-dunia Islam. Tapi dengan itu akan bertembung dua civilization, dua peradaban. Peradaban orang barat dan peradaban Islam yang seperti sekarang ini. Sama ada dunia Islam itu akan membuka pintu dan meluaskan seperti peradaban orang barat atau sekular. Itu kita belum tahu lah. Tapi pada masa sekarang tidak ikut kitab Syafi'i, Hanafi yang beri terjemahan yang lain tidak boleh terima. Macam sertu mesti ada pasir, mesti ada, bukan? Kalau kita pakai sabun yang sangat baik, suci tak boleh. idea. Mesti pakai minyak atar. Tak pakai ini, bagusnya, wangi, apa tu? Guici minyak wangi, tak boleh. Tak boleh. Mesti minyak atar. Jadi, pandangan yang luas tu belum masih diterima. Kita, ulama kita semua balik, belajar kitab-kitab kurun 16, 17, 18 tahun. Kurun ini. Tidak meluas. Pasal Raja Saudi kata, asyik beli. Basikal pun tak buat. Pasal tak ada dalam kitab. Tak boleh buat senjata, beli. Yang kaya ni, wah, jual. Nah, Islam bergaduh sama sendiri, orang kaya. Itu dia. Jadi, bila kita balik pada mazhab, tak boleh brainstorming lagi, pintu ijtihad ditutup. Taklid saja pada mazhab kitab-kitab yang kurun 16, 17, 18 ni. Kita betul balik pada kitab-kitab ini. Tak ada dalam kitab ini, tak boleh buat. Haram. Ini yang problem. Sekarang ni, semua kebanyakan kita taklid, tapi seperti saya beritahu, kita ahli sufi, kita tidak taklid. Kita tengok mana mazhab baik. Jawapannya baik. Seperti kita mau pergi umrah. Maka banyak mereka yang mazhab Syafi'i, mereka taklid kepada mazhab Hambali ataupun Hanafi. Sentuh telaga perempuan tidak batal salat, wudu. Taklid. Dia bertaklid. Bikin apa? Kita ahli sufi, kita tengok tak boleh taklid, mana yang baik. Oh, ini baik, kita pilih. Kalau ini baik, ini kita pilih. Kan? Kalau orang datang, tuan, saya dah lafaz cerai pada isteri saya, bahkan semalam saya tiduri dia. Saya sudah rujuk ke belum? Kalau kita pakai Syafi'i tak boleh. Kita pakai Hanafi boleh. Saya akan jawab sebagai ahli sufi. Hanafi cakap boleh, okey pun. Kan? Pasal apa? Kalau dia salah, dia tanggunglah. Dia okey keputusan. Kan? Kita pandang yang baik. Kita bebas. Kalau tidak, kita jadi lampau, fikirannya sempit. Di antara mazhab tidak ada kedamaian. Kita pilih yang mana baik, tak boleh kita sendiri ijtihad. Kita tidak akan tutup pintu ijtihad. Pasal kita ada NST. Jadi, mulai daripada saat itu, mana taklid, umat Islam mencuaikan Al-Quran dan As-Sunnah. Dan hanya berpandukan kitab-kitab 4 mazhab yang telah disyurkan. Dengan ini timbullah generasi taklid sehingga hari ini. Taklid adalah perbuatan menerima ataupun mengambil pendapat orang lain tanpa mengetahui hujahnya daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Hari ini kesemua sama ada yang melaungkan kehapusan taklid ataupun yang mengaku diri sebagai bukan orang mukallid atau mengaku mereka mengikut Al-Quran dan As-Sunnah sebenarnya adalah mukallid. Carilah. Tapi kalau masuk dalam Al-Sufi, insya-Allah. Kalau dia ahli sufi, kamu bukan mukallid. Itu pasal bila saya pakai Injil Barnabas marah. Kenapa pakai Injil Barnabas? Saya ahli sufi. Saya tak ikut mazhab. Saya ikut kita lah ahli sufi tasawuf jalan Nabi-Nabi. Jadi setiap Nabi ada tasawuf. Jadi saya pakai, kalau
saya tengok tasawuf Nabi Isa, alhamdulillah bagus, saya gunakan. Pasal nak menyampaikan satu risalah, Nabi Isa kata, iaitu Allah Tuhan yang satu, hendaklah kita sembah Tuhan yang satu. Jadi kita ahli sufi ini mukalid semua syariah. Ingat, mukalid semua syariah. Taklid semua syariah. Kita bukan. Kita bukan mukalid. Jadi sikit lebih kurang tentang syariah. Jadi ini sebagai sejarah mukadimah. InsyaAllah kita bersambung minggu depan. Balik kepada Bayu. Sekiranya ada pertanyaan. Ya, baik. Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah, sahabat semuanya. Baru saja mukadimah dunia sufi tentang sejarah. Ya, sahabat semuanya seperti biasa. Jika ada pertanyaan, dipersilakan. Kita masih punya kurang lebih waktu 10 menit. Dipersilakan. Ada yang resen, dipersilakan. Atau melalui chat juga dipersilakan. Ada? Oh, Pak Deka. Silakan Pak Deka. Ya, Assalamualaikum Pak Ustadz. Assalamualaikum. Jadi kalau saya perhatikan sekarang ya Pak Ustadz ya, bahwa umat Islam memang berada dalam masa-masa krisis tentang fikih kontemporer Pak Ustadz. Yang ada adalah fikih klasik saja gitu. Yang setahu saya bahwa ya kita pun tahu gitu ya. Yang saya tahu di tahun di tahun 1990 saja tidak terbayangkan keadaan seperti sekarang ini, Pak Ustadz. Ya. Nah, apalagi oleh fukaha-fukaha, umpamanya yang imam yang 4 itu, akan terbayang keadaan yang sekarang gitu, IT-nya, sosiologinya dan sebagainya. Nah, bagaimana kita bisa mengatasi masalah-masalah kontemporer yang ada saat ini gitu, Pak Ustadz. Itu yang mungkin jadi tantangan bagi umat Islam sekarang gitu, Pak Ustadz. Jadi itu kita dunia sufi insyaAllah akan kita dapat atasi ini. Seperti ingat saya sudah masuk ke forum antarabangsa, dapat mengatasi masalah-masalah itu insyaAllah. Dan kita tengok jamaah kita minggu lepas, jamaah sudah bertanya. Dia tanya, kalau semua dah ditakdirkan, kenapa kita masih dimasukkan neraka? Itu timbul soalannya. Yeah. Itu ada tanya tu kan, sudah mulai ni. Dan di forum antarabangsa ini keluar. Dan ulama syariah tidak berani jawab. Saya. Jadi kita sekarang akan ke depan pasal kita sudah masuk alam antarabangsa sekarang dengan adanya Sufi Hub Jamas Indonesia. Terbuka pada ramai. InsyaAllah. Tadi saya tengok Acik Umri Zamzuri ada angkat tangan tadi ada. Oh ya. Ada lagi, silakan. Satu lagi pertanyaan, silakan. Ada? Ya, Zamzuri. Dibuka mic-nya, silakan Bang. Tak ada. Telah angkat tangan. Resen, silakan ada. Jadi Pak Deka, kita banyak ya. Banyak Ustaz. Alhamdulillah, insyaAllah kita bantu. Allah bantu kita insyaAllah. InsyaAllah Ustaz. Ya, mungkin satu pertanyaan dari chat ini Ustaz, mungkin untuk memperjelas lagi ini Ustaz. Assalamualaikum Ustaz, dari Bang Khairul Anam. Benar tak bahwa bagi ahli sufi tidak mempunyai mazhab kecuali kebenaran? Ya, benar. Karena kebenaran yang tidak kita tahu dari segi kerohanian, tidak kita menyentuh kebesaran Allah langsung. Tapi kebenaran, keadilan itu kita insyaAllah. Betul. Ya. Jadi mungkin lebih ininya ambil yang baik ya dari semua mazhab itu. Oke, sekira cukup Ustadz, ini sudah mendekati pukul 10 kurang 5 menit. Seperti biasa Ustadz, kita lanjut dengan zikrullah 5 menit Ustadz. Silakan Ustadz. Jamaah baru kita katakan dan minda kita Allah, jangan lupakan, jangan umpamakan. Seperti kita ingat nama kita Hasnah.
tak ada kita eja atau rupakan. Ingat Allah. Jadi kita mesti beritahu dan minda kita Allah supaya memori Allah tu terkeluar. Jadi bila kita kanak-kanak, kita dah tahu pasal Allah, jadi dalam memory tentang Allah ada dalam minda kita. Bila kita Allah, memory itu akan datang dan minda kita akan ingat Allah tapi tak serupa, tidak seumpama. Jadi kita mesti katakan dalam minda apa yang kita mahu, kita Allah. Maka akan kita ingat Allah, maka mata kita kita tutup, kita fokus ke ingatan Allah tu yang tak serupa, tidak serupa, fokus betul-betul. Dan kita tengok mata kita kelopak, tutup kuat, tak boleh buka. Kita nak buka pun tak boleh. Pasal kita sudah fokus, itu dia kata kunci. Kunci dan fokus, kunci dan istiqamah. Yang dah boleh aku melihatmu dan kamu melihatku, gitu, itu boleh teruskan begitu. Tak boleh, seperti saya ajar, ingat Allah. Fokus, kunci, yang kasih aku pun masuk istiqamah. Bismillah, jemput. Ingat Allah dalam minda.
Sudah 5 menit Ustaz. Alhamdulillah, syukur InsyaAllah kita berjumpa lagi minggu depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.